Okey, dah start record. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita mulakan kelas pada malam ini dengan doa sebelum belajar. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Allahumma taf alaina hid mata kawan cur alaina amin huza inni rahmatik ya arhaman rahim amin ya rabbal alamin amin okey okay, baik alhamdulillah kita ada lima orang lima hmm, orang je ni yang mana kawan -kawan yang kawan awak yang lain ni semua dah tidur ke okey baik untuk hari ini kita akan sambung untuk ulang kaji ha, kita dah habis belajar kan kita dah habis semua tajuk Okay, kita dah habis semua tajuk untuk Jawi tahun 3. Hari ni Jawi ya, bukan bahasa Inggeris. Ha, bahasa Inggeris hari kami, jangan tertukar. Ya, okay, hari ni Jawi. Okay. Untuk Jawi tahun 3, kita dah habis syllabus. Jadi, kita akan teruskan dengan ulang kaji. Okay, kalau minggu lepas, ingat tak kita dah ulang kaji tajuk apa? Tajuk yang pertama, kita belajar tentang? Ha, ingat tak tajuk yang pertama? Eh, okay, tajuk yang pertama hari tu kita dah ulang kaji perkataan yang berakhir dengan huruf kof dan kaf. Ingat tak macam mana bila kita nak guna huruf kof dan bila kita nak guna huruf kaf? Ingat lagi tak? Ha. Bila mana kena guna kof, bila mana kena guna kaf? Ingat tak? Okey, semua senyap. Okey, ingat. Kalau perkataan itu adalah perkataan asal ataupun perkataan jati bahasa Melayu, ejaannya mestilah berakhir dengan huruf kof. Ah. Okey, Waalaikumsalam Fadlan. Okey. Tapi kalau perkataan itu berakhir dengan huruf kaf, dalam jawi perkataan yang berakhir dengan huruf kaf, kalau dia adalah perkataan bahasa Inggeris. Perkataan pinjaman bahasa Inggeris. Ha, kalau dia berakhir dengan bunyi ke ataupun huruf K, kita kena eja dengan huruf kaf. Ha, ingat, bahasa Inggeris kaf. Kalau bahasa Melayu, kaf. Itu ha, tu beza dia. Okay. Jadi untuk hari ini kita akan sambung ulang kaji untuk uh, tajuk yang kedua. Okey sebab tajuk ni pun insya-Allah masuk exam ya. Ha, jadi semua kena fokuslah untuk tajuk yang kedua. Ha. <coughs> Okey baik. Ingat tak tajuk yang kedua kita belajar apa? Kalau tajuk yang pertama ejaan untuk qaf dan kaf. Okey, kalau tajuk yang kedua kita dah belajar tentang perkataan yang berakhir dengan huruf kaf dan ga. Ha, yang ni belajar dengan maklimah ke maklimanul eh? Maklimah tak ingat Okey, perkataan yang berakhir dengan huruf kaf dan ga. Okey, apa yang kita dah belajar? Dia ada dua. Satu perkataan yang berakhir dengan suku kata terbuka ka dan satu lagi perkataan yang berakhir dengan suku kata terbuka ga. Nah, apa beza dia, Mak Limah? Okey, ingat. Syarat dia syarat dia mestilah kalau perkataan itu adalah kata jati bahasa Melayu, ha, ingat ni untuk perkataan bahasa Melayu sahaja. Ha, bukan untuk perkataan bahasa Inggeris. Kalau perkataan itu adalah memang kata asal ataupun perkataan jati bahasa Melayu dan dia berakhir dengan suku kata terbuka K. Ka. Suku kata terbuka ni apa? Ha, ni dah belajar dari tahun satu lagi. Suku kata terbuka ialah perkataan atau suku kata yang berakhir dengan huruf vokal. Ha ingat tak? Belajar masa darjah 1 ni. Hmm. Kau tak ingat dah. Okey, ingat suku kata terbuka berakhir dengan huruf vokal. Ha, jadi kalau perkataan tu dia berakhir dengan suku kata terbuka ka Ingat mesti berakhir mesti suku kata yang terakhir dia ka dan dia adalah perkataan asal bahasa Melayu ani ataupun kata jati bahasa Melayu Cara eja dia macam mana mestilah digugurkan huruf alif maknanya gugur ni apa maksud dia maksudnya kalau kita eja dalam jawi tak payah letak huruf alif ha ingat tu dan sama juga kalau perkataan tu berakhir dengan suku kata terbuka ga. Nah, jadi ingat kalau perkataan tu berakhir dengan suku kata ka dan ga mesti berakhir bukan bermula. Jadi kalau perkataan kawan, perkataan gajah yang tu salah lah sebab tu dia bermula dengan suku kata ka dan ga. Ni kalau perkataan tu berakhir ingat perkataan tu mesti berakhir dengan suku kata ka atau suku kata ga jadi kalau perkataan tu memang bahasa Melayu perkataan asal bahasa Melayu cara eja dia kita buang kita gugurkan ha ni gugurkan digugurkan huruf alif maksudnya bila eja ka dan ga tak payah letak huruf Alif. Ha tengok contoh perkataan yang kita dah belajar. Contohnya perkataan cuka. Cuka. Ejaan dia dalam Jawi ca waw cu kaf ka. Cuka. Tengok ada alif ke tak ada alif ni? Ejaan dia tak ada tak ada alif. Kenapa tak ada alif Mak Ah ha, sebab ni adalah Memang cara ejaan dia begitu. Ha kalau ka tengok ni ka ni berada di akhir perkataan kan. Cu satu suku kata, cu adalah suku kata yang pertama, ka adalah suku kata yang kedua dan suku kata terakhir dalam perkataan ni. Ha dia berakhir dengan bunyi ka. Dan cuka ni adalah perkataan bahasa Melayu. Ha, dia memang perkataan asal bahasa Melayu bukan bahasa Inggeris ke bahasa Mandarin ke Thailand ke tak. Dia memang perkataan asal bahasa Melayu. Jadi ejaan dia mestilah dieja dengan. Ada alif ke tak ada alif? Tak ada alif. Ha, ca, waw, cu, kaf, ka. Cu, ka. Ha, jangan letak alif. Ingat, kalau ka, ka duduk belakang, jangan letak alif. Okey, sama juga kalau berakhir dengan bunyi ataupun suku kata ga. Ha, ingat kalau perkataan tu dia berakhir dengan suku kata ga. Contoh perkataan apa maklimah? Contohnya ti. Tiga. Ti tu suku kata yang pertama. Ga adalah suku kata yang kedua dan suku kata yang terakhir. Ha, ingat kalau ga duduk hujung suku kata. Aduh hujung suku kata pula. Duduk hujung perkataan mestilah ejaan dia tanpa huruf alif dalam bahasa... Jawi. Dalam ejaan jawi, kita gugurkan atau kita tak payah letak huruf alif. Okey, tengok ejaan tiga ni. Taya tiga. Ga. Tiga. Haa, tengok. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam Ilyas. Okey, Ilyas hari ni kita ulang kaji. Pelajaran yang kedua. Haa, iaitu kalau perkataan tu berakhir dengan bunyi ka dan bunyi ga. Ha, cara ejaan dalam Jawi Kita mestilah ha, Kena letak ke tak payah letak? Assalamualaikum Waalaikumsalam Kita mestilah buang Atau kita tak payah letak huruf alif Untuk suku kata ka dan ga Tapi ingat syarat dia Mesti perkataan bahasa Melayu Mesti perkataan asal bahasa Melayu dan mesti kena suku kata tu di hujung ataupun di berakhir. Bukan bermula dengan suku kata ka dan ga tapi berakhir. Suku kata ka dan ga ni duduk di hujung perkataan. Barulah ejaan dia kena buang huruf alif atau tak payah tulis huruf alif. Faham kan? Jelas ya? Ha, balik marak jelas lah. Ha, Okey. <tuh> Okay, jadi kalau nanti ada terbaca contohnya dah dalam periksa kan, dia dia suruh kita jawikan ataupun contoh dia bagi perkataan cuka. Dia berkata jawikan perkataan berikut, cuka. Ha, jadi ejaan dia mestilah cawau cuka sahaja. Jangan letak huruf alif. Jangan letak huruf alif. Kalau letak huruf alif salah jawapan tu. Ha, kena ingat tu. Dan kalau ejaan ditanya, okey, sila, sila pula. Jawikan perkataan tiga. Ha, jadi ejaan dia ta ya tiga. Tiga. Tak payah letak huruf alif. Ya, yeah, Abdul Aziz. Ha, jangan letak huruf alif tu. Kena <coughs> ingat. Okey. Jelas ya. Okey, jadi ni adalah uh, rumusan ataupun uh, kata untuk pelajaran yang kedua yang ni yang kita belajar. Ah, ha, walaupun kita belajar banyak perkara Aisya, tak ini, tak? Kan? Ya, ya, ha, tapi ya. secara ringkas inilah yang kita belajar untuk tajuk yang kedua. Okey Aisyah faham tak Aisyah? Aisyah faham ya maklumat jadi faham tak? Ha kalau masuk periksa nanti ha kena jawab dengan betul. Ha pilih jawapan yang betul. Jangan salah lagi. Okey jelas ya? Okey baik. Jadi seterusnya kita tengok pada pelajaran yang ketiga. Ha, ini pelajaran yang kedua. Pelajaran yang kedua tentang perkataan berakhir dengan kaf dan ga. Pelajaran yang ketiga pasal apa maklumat? Kita belajar apa? Eh? Dah tak ingat dah. Ha, dah tak ingat dah ke? Ha, pelajaran yang ketiga ni lah yang pening sikit sebab dia ada banyak. Banyak yang kena hafal. Pelajaran yang ketiga adalah... Okey, huruf A. Dia patut ni huruf A kat sini ni. Tapi dia hilang. Sebab mungkin sebab tulisan lain kot jadi tak masuk kat situ. Okey. Kalau ni saya ingat. Ya. Yeah. Ah mana mata tulislah kat sini. Eh, ni saya ingat. Dan ni huruf A, A, A. Okey. Ah ni A dan A ya. Ah ingat tu. Masalah salah tu. Okey. Jadi ingat, kalau okay, untuk tajuk yang ketiga kita belajar, kalau perkataan itu ada suku kata terbuka pola vokal A. Okey, siapa boleh bagi tahu maklumat apa yang dimaksudkan dengan perkataan yang ada suku kata terbuka A, -A ni? Ha, apa maksud dia? Ha, ingat lagi tak? Apa maksud dia? Maksud dia dalam perkataan tu ada bunyi apa? Ada bunyi vokal apa je? Kalau suku kata terbuka pola vokal AA maksud dia Ha, tak ingatlah. Okey. Tak ingat. Perkataan yang mengandungi suku kata terbuka pola vokal AA maksudnya perkataan tu ada vokal A sahaja. Ah, ha, contohnya perkataan cara. nada Dara Jala Dia tak ada huruf vokal lain Tak ada vokal I e, Tak ada vokal O Tak ada vokal U Dia ada bunyi A sahaja Haa ah, kena ingat kat situ Tu formula dia Okay formula dia kena ingat Kalau perkataan itu Siapa yang conteng tu Haa ah. Bunyi ni Okay ingat Kalau perkataan itu Okay semua miutkan mikrofon Haa eh. ah. Maklimah mama dah nak tekan semua ni nak suruh mute. Okey. Ingat kalau perkataan itu dia ada bunyi a sahaja dalam satu perkataan tu dia tak ada huruf vokal lain selain vokal a. Contoh yang maklimah dah bagi tahu tadi. Dara, lama, baja, bawa, nganga, nada. Dia ada bunyi a je perkataan tu. Ha, kita ada dua formula ejaan dia. Okey, cuba tengok formula yang pertama kalau perkataan itu berakhir dengan bunyi daralawanga. Ingat tak yang kita duk baca dulu kan? Ha, lah, lama maknanya ajar tajuk ni daralawanga ni. Maknanya suruh hafal juga daralawanga, daralawanga. Ingat tak? Ha, nah, ingat tak? Daralawanga apa? Okey, ingat. Formula yang pertama. Kalau perkataan itu dalam perkataan tu dia ada bunyi a sahaja dan dia berakhir. Ha ni formula ni ni. Diakhiri. Berakhir dengan bunyi daralawang. Ha ingat mesti dia duduk di suku kata yang terakhir. Ha contoh perkataan nada. Ha da ni, da ni adalah Per, suku kata yang terakhir dalam perkataan nada tu dan ni duduk hujung. Dia perkataan eh dia suku kata terakhir dalam perkataan nada. Ha ingat. Dia mesti ejaan eh, dia macam mana? Kita mesti kekalkan alif. Ha ingat tadi kita belajar itu. Buang alif ke terima alif? Nak kawan dengan alif ke tak nak kawan dengan alif? Ha ingat. Kalau darah lawanga, kalau perkataan tu dia berakhir dengan darah lawanga, kita mesti nak kawan dengan alif. Ha, kita kena kawan dengan dia. Jadi dalam ejaan dia kita kena tulis huruf alif tu. Ha, kena tu, kena tulis huruf alif. Jangan buang dia. Ha, jangan buang alif. Kena kawan dengan alif. Kalau darala wanga. Ingat. Tapi, ha, tapi kalau formula yang kedua. Ya, Adam Zikri buat apa tu? Ha, kalau formula yang kedua. Kalau perkataan itu berakhir dengan Ha, banyak ni mak ni Ha, Batapa sagananya caya kajama. Ha, banyak tu. Ingat tak mak ni bagi dia punya formula apa? Betapa segannya cik jama. Mak ni punya formula. Tak cantik betul lah formula mak ni kan. Betapa segannya cik jama. Ha, mak ni punya formula. Okey. Ingat kalau dia berakhir dengan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Dua belas suku kata ini macam mana nak eja? Kita kawan ke tak kawan dengan alif? Kita tak. Tak kawan dengan alif. Ingat kalau yang dua belas. Dua belas suku kata ni. Kalau dia berakhir dengan dua belas suku kata ini. Maka ejaannya kita kena buang huruf alif. Jangan letak huruf alif. Tengok contoh yang maklimah bagi. Perkataan rasa perkataan rasa okey kita tengok dulu mula-mula kita tengok okey rasa dua-dua huruf vokal dia a okey jadi ni betul lah ni okey mak limah kata betul kan tadi mak limah kata perkataan tu mesti ada vokal a je tak ada vokal lain okey tengok perkataan rasa dia ada bunyi a sahaja rasa dua-dua huruf vokal a okey tu kita tengok dia berakhir dengan suku kata apa nah kita tengok huruf uh, suku kata terakhir dia kalau perkataan rasa, sa ni adalah suku kata terakhir dia. Okey, jadi kita tengok pula. Okey, kalau sa dia termasuk dalam formula yang ke dua. Dia termasuk dalam betapa segannya Cik Jama ni. Ha, dia termasuk dalam yang kedua ni. Jadi ejaannya mesti buang alif. Tak payah kawan dengan alif. Tak payah letak alif. Ha, tengok ejaan rasa, ro, alif, ra, sin, sa. Rasa. Haa, ingat tak kita dah belajar sebelum ni kan? Dah, dah buat kuis dah siap hari itu. Ingat lagi kan? Okey, Mak Lima bagi contoh perkataan lain. Uh, Mak nak seorang jawab eh. Mak bagi contoh perkataan, seorang jawab. Okey. Perkataan um, Lada. Ha, okey Mak Lima nak. Okey, siapa ya? Mak Lima nampak macam nakal sikit orang ni, ni nak suruh jawab. Ha, Adam. Apa kataan lada ejaan eh, dia? Kita kekalkan alif ke kita buang alif pada suku kata kedua dia? Ha, dah mana Adam? Adam. Okey, mak ni mahu tulis eh. Kekalkan alif. L Al A la D E da. Ha, Adam. Suku kata yang kedua ni kita kekalkan alif ke Ejaan dia kena lam alif dal ke lam alif dal alif ha okey teng teng, teng, teng teng lam alif dal alif okey betul ke salah jawapan adam itu Zakuan betul, betul. tak jawapan adam? betul okey betul. Okay, betul. betul bagus okey sebab <laughs> ni suku kata suku kata yang kedua tu ada dalam formula yang pertama. Tengok dah ni, dia ada dalam formula yang pertama ni. Ha. Formula yang pertama tengok dia ada dah. Okey, jadi kalau dia berakhir dengan dah, kita mesti ke kekalkan huruf alif. Jadi ejaan dia lam alif la dal alif da la da. Ha, senang je kan? Okey, mari kita bagi contoh seterusnya. Ya. Okey, erase dulu. Okey. Okey, contoh yang kedua, perkataan perkataan apa? Susah-susah sikit ni. Ha, dah jumpa dah. Perkataan je ja Allah tulisan maklimah. Ha ah. Uh, uh. Je Ha. Ah sudah. Panjangnya maklimah. Jejaka jaka. Okey, maklimah nak. Ah, siapa ya orang yang bertuah yang akan jawab soalan Maklimah ni? Maklimah yang tak dengar suara lagi hari ni? Hmm. Okay, Zarek! Yes. Yeah. Zarek! Zarek! Hmm. Zarek! Haa, ah, cuba jawab. Kalau ejaan jejakah? jejaka ah, kalau ejaan perkataan jejaka Perkataan eh, suku kata ka di belakang ni kita eja kekalkan alif ke kita buang alif? Tak payah letak alif. Ha. Hmm. Teng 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 teng. Okey, dia berakhir dengan bunyi ka. Ha, tengoklah Izat dengan Abdul Aziz sedang dengan Adam buat apa tu. Ha. Hmm. Hmm. Abdul Aziz. Hmm. Kekalkan ke buang? Ah, ha, Ejaan dia jim jim alif kaf ke jim jim alif kaf alif? Ah, ha, yang mana satu? Ada alif ke tak ada? Kenapa alif? tak takut tu orang ah? Aku nak takut Apa Kenapa yang tak? Ah, ha, kenapa Zari? Ah, ha, apa Zari? Ha, kekalkan ke buang? kekalkan. Okey. Ah, ha, kekalkan ke buang? Tadi malam mana dengar macam buang. Kekalkan ke buang? Tentang-tentang. Hmm. hmm. Kekalkan. Okey, salah. Okey, tengok ni. Okey, tengok Mak Lima tunjuk eh. Okey. Perkataan jejaka. Okey, tadi Mak Lima kata kalau perkataan tu ada vokal a je. Tapi jejaka ni dikira juga sebab jaka ni dia ada dia ada dua vokal a kan. Dia vokal a a ni duk rapat-rapat. Ah, ha, jadi dia dikira juga. Kalau oh, tadi Mak Lima kata kalau perkataan tu ada bunyi A saja, Tapi tu kalau perkataan ni ada dua sifat Tak dengar lah Mahlima Sekejap ingat kalau perkataan itu ada dua suku kata sahaja, mesti dia kena ada bunyi vokal A sahaja. Contoh tadi darah, lama. Tapi kalau dia ada tiga suku kata ke atas, ah ha, dan dia ada vokal A, A ni duduk rapat-rapat. Contoh perkataan jejaka. Je, ja, ka, ja, ka. Ni dia vokal a, a kan? Dia ada bunyi a, a. Ja, ka, a, a. Dia ada bunyi a, a. Jadi dia dikira juga dalam formula ni. Okey, tadi Malimah tanya Zarek. Kalau eja je, ja, ja, ka. Okey, ka tu. Ha, dia berakhir dengan suku kata ka. Jadi ejaan dia ada alif ke tak ada alif? Zarek kata ada alif. Jadi jawapan dia sah. Salah. Jawapan dia untuk ejaan jejaka. Okey, cuba kita tengok. K dalam formula pertama ke formula kedua? Ni formula pertama. Ni formula yang kedua. Ha, cuba tengok K ka ada kat mana? Satu ke dua? Ha, ada kat nombor satu ke kat nombor dua tu K? Dua! Ha, tengok ni. Ha, siapa conteng tu? Aziz? Jangan conteng-conteng. Biar maklimah je conteng. Awak conteng tu dah ganggu dah pandangan kawan awak. Okey. Tengok ni. Ha. Akak ni berada dalam formula yang kedua. Okey, mana macam cakap tadi kalau formula kedua kita mesti gu gugurkan alif atau buang alif. Kita tak payah letak huruf alif. Ha, sebab dia berada dalam formula, formula tu apa? Formula tu apa? formula ni uh, kalau kita belajar matematik kan ada formula kan uh, macam tambah macam mana tolak macam mana jadi jawi pun ada formula juga macam mana cara nak eja tu namanya formula macam mana cara nak eja perkataan ni macam mana cara nak eja perkataan ni okey jadi ni uh, kalau perkataan tu ada bunyi aa dia ada dua formula tadi mak ni mana bagi tahu kan kalau dia ada bunyi aa dalam perkataan tu contoh perkataan jejaka jaka ni dia ada bunyi a ah, a ah. ja ka a ah, a ah. okey dan dia berakhir dengan bunyi ka tengok ni je ja ka dia berakhir dengan bunyi ka ka ada dalam formula yang kedua ni dalam yang ni formula kedua ni ni formula yang pertama ni formula yang kedua ha dia ada dalam ni jadi maklumah kata kalau berakhir dengan betapa segannya cik jama ni cik jama. ha ka ni jadi cara ejaan dia kita mesti gugurkan huruf alif. Kita buang huruf alif. Tak payah letak huruf alif. Jadi macam mana cara ejaan jejaka maklimah? Alimah? Ha, macam mana cara eja dia? Ejaan dia kita eja jim, jim, alif, kaf. ah jim, jim, alif, kaf. Jejaka. Macam ni cara ejaan dia. Jim, jim alif, kaf. Ha. Gym Gym alif Kafka. Kafka. ja kaf jim je jim alif ja kaf ka je ja ka ja. nah tengok pada suku kata ka ni dia tak ada huruf alif aa ha, suku kata tak payah letak huruf alif sebab apa sebab formula dia kalau berakhir dengan batapasaganannya cayak jamak ha, kita mesti gugurkan huruf alif pada suku kata terakhir tu. Ha faham Zare? Okay, jadi lepas ni kalau jumpa lagi perkataan yang ada bunyi aa dia berakhir dengan ka kita mesti buang huruf alif. Ha tak boleh letak huruf alif kat situ. Okey faham ya anak-anak semua? Mm -mm. Nanti kalau masuk per, nah masuk exam nanti. Okey. Jawikan perkataan naga. Naga. Lambat lagi tu. Amboi. Ngantuk dah ke tuan Anas? Ha? Ngantuk dah ke? Okey, ni kan. Tengah <tuh> ulang kaji ni, sabar. Okey. Jadi ni adalah tajuk yang ke tiga. Ah, tajuk yang ketiga kita belajar. Maklimah kenapa banyak sangat ni kita belajar? Sebab kita tengah ulang kaji ni. Ni adalah kelas jawi terakhir ni. Ha, -ha. jangan lupa ini kelas jawi terakhir untuk tahun ini. Ha, ah, jadi sekarang ni lah kita nak ulang kaji sebelum periksaan. Okey. Okey, okey. Ya, ya, ya. Heem. Okey. Okey. Yelah, lepas ni kan ada periksa. Tapi ni kan dah nilai yang akhir tahun. Ah, Okay. Hmm. Mak Limah. Apa ni Mak Limah? Saya tak faham lah Mak Limah. Kenapa banyak sangat ni. Okay. Baik. Kalau tadi kita dah belajar. Hmm. Uh, perkataan yang. Okay. Ni tak. Ni salah ni. Okay. Tutup dah. Ha, Mak Limah tak sempat buat slide yang tu. Ingat ke? Sempat dua tajuk je hari ni. Okay. Baik. Jadi tadi kita belajar. Hmm. Kita belajar sekejap, tadi. Lah. Kita belajar tadi ada dua tajuk yang kita belajar. Ha, ada dua tajuk yang kita belajar. Iaitu tajuk hmm. yang pertama ingat. Kalau perkataan itu berakhir dengan berakhir dengan apa Mak Limah? Perkataan itu berakhir dengan bunyikah dan ga? Tapi syarat dia perkataan bahasa Melayu kita mesti buang huruf alif. Ah ha, dalam ejaan tu tak perlu ada huruf alif. Ha, tak kiralah ejaan tu ada bunyi U ke bunyi E ke bunyi I ke Tapi kalau dia berakhir dengan bunyi K dan G Perkataan bahasa Melayu Kita mesti eja buang huruf Alif Buang huruf Alif okay, Kita ada 10 minit lagi Buang huruf Alif ha, Tak boleh letak huruf Alif tu Kalau dia berakhir dengan K, G ingat tapi kalau perkataan itu, ha, ni formula yang lain pula yang kita belajar dalam pelajaran yang ketiga. Kalau perkataan itu berakhir dengan darah lawanga dan dia ada bunyi AA sahaja. Ha, dia ada pola vokal AA. Ejaan dia mesti kekalkan alif. Ha, mana alif? Alif tak ada ke hari ni? Ha, alif tak ada hari ni. Baru nak sebut nama alif. Alif madu sebut-sebut alif ni terbatuk alif kat rumah ni. Okey. Hmm. Jadi kalau perkataan tu berakhir dengan batapa Sagananya ka ha, banyaknya lima. Ah, ha. tapi dia ada vokal aa juga dalam perkataan tu, ejaannya mesti buang huruf alif. Ah, ha, jadi kena ingat tu, lima. Ha, penting lah sangat ni. Jadi kena ingatlah, kena kena buang alif. Ulang kaji. Hmm, barulah kita sentiasa ingat yang kita dah belajar. Ha, okey. Okey Ustazah. Ha, bagus. Ha, sebelum kita berakhir, Mak mari mana ambil kehadiran. Yang tak ada nama tu siapa eh? Yang nombor 4, 6, 6 dan mm, 6, 6, 2. Ha, tak ada soal. Siapa tu? Yang tu siapa tu? Darwish. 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 Oh, Darwish. Darwish suka buat nama pelik. Uh, uh. Ha ah hari ini hmm. kuat. Alif tak ada. Alif tak ada padlan. Hari. Padang padom buat bola. Durusto arum. Aziz. Darwish. Aisyah. Amani. Lah nak tajuk yang kita dah belajar. Okey untuk Jawi ulang kaji dari tajuk pertama hingga tajuk yang kelima ya. Ah ha, ulang kaji dari tajuk pertama hingga tajuk yang kelima. Nanti pemilik akan share soalan uh, contoh soalan. Ah ha, contoh soalan untuk persediaan exam. pemilik akan share soalan untuk awak jawab dalam bentuk Google Google Form. Jadi ingat dalam Fon ataupun laptop tu mesti kena ada tulisan jawi. Ha, kena bersedia untuk jawat exam nanti. Untuk jawi kena guna tulisan jawi lah. Okay, boleh ya? Boleh. Ha, nampak, ada apa-apa soalan ke? Tak. Nelih, nampak sangat nak habis cepat ya. kelas. Mana ada. Okay, sebelum kita buat akhir, ha, Mak nak tanya. Ha, Mak nak tanya satu benda ni. Hmm yang okay, paling bagi quiz quiz tergempa, ha okey kalau tak, kita nak ulang kaji tajuk yang pertama kedua ketiga dah belajar <tuk> dah belajar okay. ni sama mikrofon ni ya. ha mari macam macam tu iza apa bunyi okey Mari uh, mana nak tanya untuk pelajaran yang keempat Ingat lagi tak kita belajar apa? Pelajaran keempat kita belajar perkataan yang ada tiga suku kata dan ke atas Aha, Tak ingat dah Mari mana rasa ni Ingat lagi tak kalau perkataan tu dia ada tiga suku kata atau lebih ha, uh, Maksudnya tiga ke empat ke lima, enam, tujuh, sepuluh suku kata ke Macam mana cara eja dia kalau dia adalah perkataan bahasa Melayu Ingat tak? hmm. hmm, hmm ingat ke tak? Macam mana cara ejaan dia? Contoh maklumat bagi perkataan pahala. Ha, pahala. Dia ada tiga suku kata. Okey, jadi kalau ejaan dia uh, suku kata yang awal tu kena letak alif ke kena buang alif? Hmm. Ha, ingat tak? Hari ni kita belajar pasal Uh, buang alif dengan letak alif je. Ha uh, sebab memang ah uh, untuk letak alif. untuk darjah tiga ni memang banyak belajar benda ada ada alif, alif. Kan ada alif. Letak alif kau ni betul ke? Betul ke? Ha ah, ah, buang alif. Cuba tengok kalau je pahala macam mana. Hmm buang alif ke letak alif? Hmm? Letak alif. Letak alif ke buang alif? Betul lah. Ya ke? Alif. Salah. Jawapan dia kena buang. Alif. Alif. Okey, tadi mak lima bagi perkataan apa tadi? Mak bagi tadi. Contoh perkataan. Alif. Okey, contoh perkataan pahala. mana dia pahala ni? Okay, contoh perkataan. Bukan. Bukan alif tukar tak ada satu pun perkataan pahala Banyak. dia ada tiga lima tengok dan ini Banyak. dia tiga suku kata dan dia ada tiga suku kata jadi kita tengok suku kata pertama dia macam mana hmm. cara nak eja hmm. kalau dalam jawi bila perkataan hmm. tu ada tiga suku kata dan ke atas Hmm, syarat dia kena eja kalau dia bermula dengan suku kata yang ada alif, ejaan dia mesti kena buang huruf alif pada suku kata yang pertama. Ha, syarat dia memang macam tu. Yang tadi kita belajar tu kalau suku kata tak akhir, ingat tak? Yang kita belajar tadi tu yang darah lawangan dengan ingat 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 tu yang tu kalau suku kata tak akhir itu tu suku kata kat belakang mana kata kata kat belakang. Ha. Ha. Lagi itu, ya. kalau perkataan itu ada ha. tiga ha. suku kata ha. dan ke atas ya Onya Aisyah miukkan mikrofon tu ha okey kalau perkataan pahala contohnya dia ada tiga suku kata pa ada satu suku kata pa suku eh ha suku kata ha. yang kedua la suku kata yang ketiga jadi dia ada tiga suku kata Cara ejaan dia untuk suku kata pertama ah ha, kena gugurkan atau kena buang alif. Ah ha, tadi aunie kata kena kekalkan. Jawapan dia salah. Jawapan dia kena buang. Kena buang huruf alif pada suku kata pertama. Ejaan dia macam mana, Walimah? Jadi ejaan dia mesti pa ah ha, kof lah. Pa ha, ha alif lam Alif, ha, ejaan tengok pahala. Tengok ni, pada suku kata pertama kita kena buang. Bukan letak, kena letak. buang huruf alif. Okay, tengok ni, tengok ni ejaan pahala macam mana. Pa ni kita kita gugurkan huruf alif pada suku kata pa. Pentak. Ah, ha, patu cuba tengok ni, kenapa lah? ni kena letak alif? Ah, ha, kita kaitkan dengan yang kita belajar tadi tu. Tadi kita belajar kalau darah lawangan letak alif ke buang alif? Nah, tak ingat dah tu. Buang alif. Buang pula. Buang alif. Tumbuk alif. alif. Kita terang, terang ada alif kat situ. Tak nampak ke ada alif kat situ? Haa. Okay. alif. Tumpat okay. ada alif. Haa, ya. Ada alif tu. Okey, tengok baik-baik. Yang tadi kita belajar, kalau perkataan tu ada bunyi a-a, okay. contoh perkataan pahala dia ada bunyi a-a kan? ha nah. hala a a nah, Tengok suku kata terakhir dia ni Aisyah. Suku kata terakhir dia berakhir dengan la. Sekarang nah, ni kita belajar kalau uh, dalam perkataan tu ada bunyi a-a. Lepas tu dia berakhir dengan bunyi la Dia termasuk dalam formula yang pertama Darah lawanga. Kena kekalkan huruf hmm. alif Sebab tu ejaan dia ada alif pada suku kata la hmm. ah, Faham ingat tak? Hmm. Ah, sambil conteng hmm. Auni jangan conteng pada slide Auni Jangan conteng whiteboard maklimah ni Cantik whiteboard maklimah ni Jangan conteng Ha, Okey. Tapi kita tengok maklumat kenapa pa tak ada alif. Sebab perkataan ni ada tiga. tiga bermula dengan bunyi pa. Jadi kena potong huruf alif. Okey itu je yang kita belajar untuk hari ni. Jadi kena nak yes. ya. Formula formula ada banyak-banyak formula. Okey. Jadi itu saja untuk hari ini. Okey, baca doa sebelum belajar. Eh, Doa belum belajar pula doa selepas belajar okey baca doa selepas belajar ni <coughs> 嗯。